Assalamualaikum. Ni ada seorang pesakit petang ni. Boleh cerita sikit? Okay. Tadi masa datang tu tak boleh naik turun kaki kiri. Jadi sekarang dah berpaut dengan ni. Okey dah, dah boleh ni lah. Cuma kena exercise lagi lah nanti. Berapa tahun dah kena ni? Dah 2 tahun dah macam ni. Dah tak boleh berpaut. Nyangkung tak boleh, tahiyat tak boleh. Ya. Sekarang Alhamdulillah eh. Boleh lah. Alhamdulillah. Okey, dengan izin Allah lah. Kita usaha je kan. Ya. Saya doakan awak sihat. Lepas tu jangan lupa exercise je. Okey, ayah awak dah sihat dah. Kiri kanan pun boleh. Apa rasa bang? Orang eh? Rasa sedar sikit eh? Okey, kita tengok dia bangkit tanpa bantuan. Okey, 1, 2, 3 bangkit. Bangkit, duk. Bangkit, duk. Oh, tu dia. Okey, bersila terus. Bersila. Dia kaki. Hewan. Okey, Alhamdulillah. Semuanya dengan izin Allah ya. Okey, assalamualaikum. Okey, salam sejahtera. Selamat petang. Di mana hari ini ada seorang uncle, dia bila tekan dia tongkat tu tekan tengok goyang. Bila dia tekan badan dia automatik jadi macam ni ini tak pernah jumpa ni. Goyang, dia tekan dia goyang. Jalan tak boleh Jalan susah. Ada goyang lah. Kalau tekan saja goyang ini lain macam sikit. Okey, masalah kedua dia, dia macam Parkinson ni. Ni dia goyang. Tiba-tiba boleh goyang. Okey lah. Okey, uncle. Kalau itu macam darah. Itu macam darah. Bila tarik ni ada? Tarik tengok. Bila tarik tangan ada? Tanya mana ke? Tak ada. Dia macam juga ada. Dia bila letak kat mulut ada. Okey. Sebelum rawatan. Okey, terima kasih. Okey, dah urut dah. Kita tanya dia. Ada goyang lagi tak? Uncle, ada lagi goyang kat tangan? Sekarang tak ada goyang. Tak ada goyang? Cuba tunjuk sikit. Tadi goyang. Kaki pun goyang. Dah tak pakai tongkat. Okey, bangun jalan sikit. Dah berlagak. Jalan. Dah tak pakai tongkat dah. Dah tak digegar dah. Okey bos, thank you lah. Bila-bila senang lagi mari lah. Amo jam. Rasa okey ke? Alhamdulillah. Di bawah abang Pozira. Okey, abang Pozira. Kat mana ni kapal apa ni? Bandar Rinci. Ha. Motor tu apa? Motor. Motor ni lajen bro. Okey, jalan okey. Tak pakai tokat. Alhamdulillah, okey. Laju nak jalan. Boleh main bola. Ha? Lain. Lain. Lain mahu, iya. Baik tak siapa. Biasa macam tu. Cuba buat gini. Dah after. Nah. Jalan. Masya-Allah. Buat tongkat lah. Buat tongkat ah. Nanti saya kata ya. Okey. Assalamualaikum. Sebelum ni abang ni dia berapa tahun ya? 8 tahun pakai tongkat. Maksudnya dia nak cuba urut. Jadi ni lepas urut. Jadi saya suruh dia pakai tongkat. Lepas ni saya nak suruh dia buat. Tongkat dia nak tengok macam mana jalan. 8 tahun kaki pun tak boleh lipat, solat pun tak boleh. Yeah. Ini baru pertama kali bang? Pertama kali. Duduk kat mana ? Sungai Tangkas dekat UKM. Tengok kat mana dia tunjuk. Sebelum ni dia tak boleh tunjuk, entah lah. Okey, jalan sikit Jalan, okey. Nak pakai tukar lagi ke? Tak. Tengok, kelakar. Hai. Asal dengar sikit tak ya? Pusing balik ya. Okay. Ini baru first round Bila lagi ada lagi sekali urut, insyaAllah aku okey. Alhamdulillah, syukur nikmat Allah Ta'ala bagi aku abang pinjamkan dia. Cantik pula tongkat tu. Hai, atuk pula nak pakai tongkat. Jalan. Lepas ni kita masuk second round. Okey, Alhamdulillah.
Okey, tadi jalan berpimpin. Sekarang dia boleh jalan lah. Laju sikit, laju sikit, laju sikit. Amar. Bukan main action kau eh. Ha, dia dah boleh jalan. Tadi tak boleh nak jalan. Oh jam, okey ke bos? Okey, okey bang. Okey eh. Banyak terima kasih. Banyak terima kasih. Lagi mau mari ya. Sakit bukan. Ha. Kalau orang potong saya pun dah bertahan. Ha. Ini sakit. Ya betul. Belum pernah saya mata air pun terkeluar. Ah, tak apa. Janji you boleh jalan. Mata air kak pegang ni. Tu pakcik kat luar tu, tu hari wheelchair. Sekarang ni orang tu lah. Ha, cerita dia. InsyaAllah kita doa sama-sama. Semudahan semua baik lah. Eh, yang baikkan Allah. Kita cuma usaha je. Pinjam hak Allah sekejap. Okey. Assalamualaikum. Come down.